Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, so saya nak minta kepada semua yang dah masuk order dan dah dapat drawing masing-masing, okey, untuk buat benda ni ya. Dia kepada drawing masing-masing. So saya akan tunjukkan cara dia satu step by step. Okey. Yang pertama sekali, check nama betul. Jika tak betul, baikilah. Just double click je kat sini. So baiki nama tu. So tempat nama tu ada dua, di sini satu, di sini satu. Okey, yang kedua ialah tarikh. Okey. Sekarang ni boleh dikatakan semuanya tarikh sama eh. So saya nak minta you all ubahkan dia tarikh. Okey. Tak kisah, jangan letak 30. Agak-agak bila drawing ni sepatutnya dibuat. Contohnya kita buat 29 hari bulan. Okey. Letak aje 29 bulan 12 macam tu. Okey. So macam ni kalau ada bertindih macam ni, padam je kat belakang tu. Saya highlightkan dia macam ni, saya pergi kat keyboard, delete je. Okey. Macam tu. Alright. So tajuk pun kena, kalau tak sama, tak betul tajuk ni, double click kat teks tu, type je tu dua apa nama tajuk tu. Okey, ada yang bertindih, highlightkan, delete je. Okey, saya buat tindih ni sebab apa? Kadang tu masa proses tu dia nak cepat, nak pantas. Okey, so nak bagi masa kita print tu clear, sebab tu saya tindihkan tu. Okey. Alright. So, letaklah tajuk. Tajuk lukisan huruf besar. Tajuk lukisan. Okey. So, seterusnya, okay, kita ini adalah satu contoh. Contoh paper ni adalah A2 dengan scale 1:1. Kita juga ada paper yang lain. Saya pelbagaikan paper dia tu supaya benda ni drawing setiap peserta tu ada kepelbagaian. Okay, tak boleh dikatakan tak ada satu pun yang sama. Ada je yang berbeza. Okay, memang saya buat macam tu. Alright, so yang ada A3. Ini A211. Kita ada yang ini A211. Okay. Okay. Yang ini A312. Okay. Dia ada, saya pelbagaikan dia. Tapi scale ni betul lah. Alright. Cara dia ialah, kalau satu nisbah dua. Okay. Kat benda ni, katakan kadang-kadang tu kalau orang yang tak biasa atau care, dia tak tahu, dia tak jumpa benda ni. So benda tu ada kat bawah ni. Kita ada kat model, kita ada kat layout. Sebenarnya AutoCAD dia bekerja begini cara dia. Walau betul dan tepat. Okey. Ada orang buat title block dia tu dia letakkan kat depan. Okey, dia letakkan kat depan. Okey, macam tu dia buat macam tu. Okey, problem dia ialah bila kita nak scaling nampak tak? Dah penuh dah. Okey, dan bila dia kecilkan lukisan ataupun dia besarkan kertas ni, dia dah jadi salah. Sebab tu cara yang terbaik ialah kita buat kat sini. Kenapa? Sebab mana dimension saya? Okey. Sebab ukuran ni, paper ni memang exactly size ini, size A3. Okey. Kalau size A2, size A2 lah bila ukur betul size paper dia tu. Memang kita ukurkan dia sebagai saiz A3. Okey, kalau A2 kita ikutkan saiz A2. Dan that's why lah scaling dia tu akan jadi tepat. Okey. So selain daripada tu, yang perlu anda buat ialah bila kita tengok lukisan, ada lukisan yang salah. Okey, yang ni betul. 65 ni betul. Ada beberapa lukisan yang salah, yang saya termissing kat sini. Dia tak betul. Okey. Contoh dia, sekejap saya cari yang salah eh. Yes, yang ini salah. Okey. Cara dia ialah pergi dekat model. Okey. Yang 50 ni sepatutnya benda ni ada dekat sini. Okey, betul kan dia? Ada yang dapat 65, ada juga yang dapat 66, tak ada masalah. Yang penting kedudukan tu tepat. Sini dengan kat sini. Okey. Alright, itu sahaja yang perlu kita baiki. Yang lain rasanya tak ada masalah. Okey, selain daripada tu, apa yang awak boleh touching lagi dekat sini ialah andai kata nak ubah apa-apa material,
color dia, contohnya awak tak nak warna hijau ni kan. Yes, awak boleh ubah. Okey, awak klik satu je. Satu je dimension, right click, klik select similar. So semua dimension yang dalam group ni akan highlight. Tapi ada juga yang belum. Kenapa ada dimension dalam group yang lain? So select lagi, select similar. Semua dalam group dia akan highlight lagi. Yang ini pun select lagi, select similar. So boleh dikatakan semua dimension dah highlight. Okay, so itu cara dia. Ataupun awak nak highlightkan satu garisan yang ini, awak tick satu garisan ni, right click, select similar. So semua garisan dalam quadrant group ni, okay, akan di highlight. Tapi ada juga yang tak highlight, macam ni . So kena tengok dengan betul. So kalau tak ada ni, kita highlight aja. Alright, dah. Ada dua, jangan keliru . Yang ini adalah guideline, yang ini adalah hidden line. So dia bukan dua benda yang sama, dia lain kategori dia. So biarkan yang hidden tu biar. Jadi yang ini, kerana dia agak mengelirukan, kita nak tukarkan color. So dah highlightkan semua ni, pergi je ke atas ni, kita boleh tukarkan color dia. Okay, dah, click escape. Okay, so kita ada, kita boleh warnakan sendiri kita punya drawing kita. Alright, selain daripada tu, kalau dimension, tak boleh buat macam tu. Dimension, kita kena masukkan dia dekat tempat dia. Ini dimension. Okay, tempat dia ada kat sini. Okay, saya select satu dimension dulu. Nama dia dimension 3. Okay, kena select dulu. Kita tengok nama dia apa. Okay, satu, tengok nama dia apa. So, dah, kita pergi dekat sini. Dimension style ni, tick dia. Pergi dekat dimension 3, modify. Okay, so dan kita boleh ubah apa saja yang kita nak. Kita nak warna garisan lain. So warna garisan, saya nak warna kuning. Okay, tapi kuning nanti masa print nanti tak apa nampak. So saya tak galakkan kuning. Okay, so saya nak gunakan magenta. Magenta nampak. Okay, ataupun awak nak gunakan warna hitam je. Hitam yang cair sikit macam ni. Okay, saya klik this one dan saya klik yang garisan macam ni. Bagus juga teknik dia. Supaya apa, kita tak adalah terlalu banyak warna. Okay, selain daripada tu, teks saya nak gunakan warna merah contohnya. Okay, merah dah ada, saya letakkan warna biru contohnya. Yes, tukar je. Simbol ni, anak panah ni kita tak nak. Kita nak gunakan architectural tick. Kita boleh, ataupun kita nak gunakan dot pun boleh. Okay, ataupun kita nak gunakan yang jalan lain ni boleh. Pilih je lah mana-mana yang awak suka, awak boleh gunakan dia. Okay, macam tu. Dah, confirmkan dia, klik OK. Dan pastikan awak klik ni set current. Jangan terus close. Kalau awak tak klik set current, dia tak save. Okay, set current ni, saya klik set current dan saya close, barulah dia update. Okay, so awak boleh setkan balik. Tujuan saya nak awak buat benda ni supaya menjadikan drawing kita, drawing awak ni lebih unik. Okay, memang saya dah buat tu pada asasnya semuanya berbeza, tapi tak cukup berbeza. Jadi untuk lebih mantap lagi, awak boleh tambahkan keperbezaan tu dengan setting-setting yang awak suka, yang awak nampak menarik, awak nak tukar, awak silakan tukar. Sangat saya galakkan. Okay, lagi satu, macam teks ni, saya double click dia. Okay, oh macam ni dia jenis lain. Okay, tak apa. Okay, dia ada. Kalau macam ni sepatutnya kalau kita double click, okay, kita kena pergi dekat properties ni. Tapi saya bimbang awak susah nak jumpa. Tak apa. Okay, so teks ni pun awak boleh tick kat sini. Pergi kat express ni. Okay, pergi kat teks. Pergi dekat ni, convert text to mtext. Okay, bila dah convert, bila kita double click, baru dia keluar paparan ni. Kalau kita tak buat, tak tukar kepada mtext, tak keluar paparan tadi. Jadi kita boleh nak ubah. Jadi bila dah keluar paparan ni, kita boleh bebas ubahkan dia. Kita highlightkan dia, kita boleh tukarkan teks apa. So semuanya boleh. Dia boleh follow. Kita nak besarkan dia, letakkan berapa, 10 pun boleh. Jadi ni macam ni, kita boleh tarik dia situ. Alright, dan kita klik OK. Sama. Yang ini pun nak buat juga, boleh. Kita boleh juga follow step tu balik semula untuk setiap drawing. Ataupun saya copy
Join me, pergi dekat bawah ni. Okay, double click yang yang text ni. Okay, front view. Okay, type je kat sini. Okay, dan saya panjang je. Alright, dan saya padam. Atas ni delete. Alright, sama juga. Yang ini pun saya pergi kat sini. Alright, tarik kat sini. Okay, double click kat sini. Control A, select all. Control C, copy. Dah, double click kat sini. Control A, select all. Control V, paste. Okay, side view. Dah, lepas tu delete yang ni. So, awak nampak tak? Awak punya drawing tu akan bertambah menjadi lebih unik lagi. Jadi memang saya galakkan dalam masa yang sama, cuba study. Okay, macam mana saya lakukan benda ni. Dan mungkin saja, saya bukan kata saya perfect sangat. Mungkin saja awak tengok, eh, ini macam tersalah je. Ya, awak boleh betulkan. Okay, contohnya macam ni. Okay, ni betul. Okay, macam ni, ni pun betul. Okay, yang saya nampak yang kurang menarik kat sini, oh, ini. Okay, garisan ni. Sepatutnya garisan ni dot dot dot. Okay, kita boleh tukarkan dia. Pergi kat sini, kita boleh pergi hidden dia. Ataupun others, load, kita boleh pilih banyak garisan kat sini. Pilihlah garisan apa pun yang awak nak. Okay, tapi jangan pelik-pelik sangat. Ambil yang biasa-biasa je. Kita ambil dash. Okay, kita ambil dash. This one. Klik OK. Okay, dan klik OK. So, nanti kita highlight kembali this one. Dan kita pergi ambil kat garisan ni. Kita dash. Nampak tak? Okay. Dash ni pun kita boleh control dia punya sizing dia. Cara nak control dia, kalau awak tak jumpa properties, awak boleh right click kat sini. Awak pergi dekat properties ni. Okay, sama. Dia akan keluar benda ni. Dah keluar benda kat sini. Jadi awak boleh tukarkan dia. Kalau awak nak kecilkan dia lagi, jadikan dia, sekarang ni satu, saya buatkan dia 0.5. Jadi dia akan jadi lebih kecil. Nampak? Okay. Ataupun awak nak besarkan lagi, awak boleh buat 2. Okay, depends apa yang awak suka. Tapi yang saya suka tadi adalah 0.5 contoh. Okay, nampak macam ni. Dan warna saya nak tukar. Warna saya nak tukarkan dia kepada warna merah. Eh, merah dah ada. Saya nak tukarkan dia kepada hijau. Yes, silakan. Tak ada masalah. Awak boleh tukar ikut suka hati awak. Jadi, tapi saya still nak awak touching awak punya drawing ni dan buat beberapa perubahan yang awak suka. Okay, itu satu color. Kedua, awak boleh tukar text. Okay, ketiga, awak boleh tukar dimension style. Okay, keempat, awak boleh tukar awak punya garisan. Okay, dan setiap kali awak klik apa-apa item, awak boleh hidupkan properties ni dan awak akan lihat setiap satu item tu, inilah propertiesnya. Awak highlight satu, awak escape, freekan dia, kemudian awak klik satu apa garisan ni, inilah properties tentang satu garisan ni. Okay, awak boleh terus ubah kat sini ataupun awak boleh buat secara yang saya tunjuk yang tadi. Alright, setelah tu, okay, pastikan awak pergi file save as. Semasa save as, okay, mungkin nama awak betul, mungkin nak letakkan nombor matrik ke apa-apa ke, dan boleh tambah kat sini. Type nombor matrik ke, nombor pelajar ke, dan lengkapkan dia seperti yang lecturer mahukan. Alright, assignment mahukan. Okay, so selain daripada tu, jika boleh nak lebih meyakinkan lagi, okay, cara dia ialah saya buka satu drawing baru. Ini drawing baru. Alright, dan saya tutup grid line tu, dan saya patah balik. Okay, saya pergi kat sini. Pertama kat model, control A, control C. Okay, control A tu select all, control C tu copy. Lepas tu saya pergi kat drawing baru ni, saya control V, paste. Okay, saya letak je mana-mana. Okay, kedua, saya patah balik, saya pergi kat layout. Okay, pergi kat layout ni, saya control A lagi sekali. Okay, control C lagi sekali, copy. Okay, dan saya patah balik kat drawing ni, pergi kat layout dia. Okay, padam yang default ni, yang standard dia ni, padam. Okay, terus je control V, paste dia. Okay, dan akan keluar macam ni. So, paste je kat situ.
Okay, ini awak punya layout. Alright. So awak double click kat tengah-tengah ni. Okay, cari drawing awak. Mana drawing awak? Ha, ni drawing dah jumpa. Tengok, ni layout ni berapa? Scale dia berapa? Satu-satu. So double click kat sini, right click kat tempat kosong. Right click tempat kosong ni, pergi AutoCAD. Ada viewport ni, hidupkan dia. Okay, viewport tu adalah ini. Ini adalah viewport tu. Okay, dan awak boleh tukarkan dia. Masa nak tukar tu, pastikan awak ada double click kat sini. Dan model tu dah terpampang kat sini. So awak pergi kat sini, awak klik je satu-satu. Automatik dia akan keluarkan yang exactly satu-satu, dan awak susun dia elok-elok. Dah. Okay, dan seterusnya yang ini pun sama, double click bagi keluarkan viewport dia. Alright. Dan ini berapa? Satu juga. Satu-satu juga. So saya cari dulu mana saya punya cut section. Saya pergi kat sini, saya klik satu-satu. So dia akan update, ini adalah satu-satu. Satu scale satu. Okay, dan awak boleh pergi ambil pen ni. Mana saya punya pen? Ini namanya pen. Okay, saya boleh susun dia, letak mana yang awak nak. Okay, jangan kat sini, nanti drawing yang lain sebelah tu masuk. Cari tempat yang sesuai. Okay, kat sini ke? Dah. Okay, sebenarnya kita boleh dia tambah-tambah, tapi bukan masalah tu. Masalahnya kita nak ikut keperluan assignment. Itu yang penting sekali. Okay, dah. Setelah awak dah pastikan semuanya betul, okay, barulah awak pergi file, save as dia, dan namakan balik. Nama awak apa? Nama pelajar, nombor metrik. Okay, ada tak benda lain lagi yang masukkanlah. Okay, seperti yang assignment mahukan. Dah, kita savekan dia. Okay, so tujuan dia kenapa? Sekejap, saya terlupa. Kat mana tadi? Group 9. Okay, nama yang saya save ialah nama pelajar, nama matrik. Okay, so saya pergi dekat group 9. Okay, nampak tak? Nak tahu tak apa perbezaan dia? Okay, di sini tarikh dan timing akan terupdate secara automatik. Okay, dan selain daripada tu, jika awak tak buat benda ni, nanti nampak benda ni macam tersusun, dia cantik, kan? That's why lah kita perlukan awak buat benda tu. Tapi tak buat pun tak apa sebenarnya, sebab okay, bila saya klik ni satu, contohnya ni Syumira ni kat mana? Save as. Dia dekat 10 pertama. Dia tak apa, saya letakkan dia juga. Saya letak kat Sumitra ni, saya savekan je dekat sini. Bila kita update drawing ni, okay, nama dia Sumitra kan, nampak tak? Dia akan terus juga updatekan timing dia pada saat kita save dia. So benda ni tak ada masalah sebenarnya, cuma kita nak berjaga-jaga lah. Yang penting bila awak dah buka drawing, awak save, dia akan automatik dia akan update. So itu je lah, itu je yang saya nak awak buat. Okay, kalau boleh buat, tak boleh buat, hantar je lah. Ya, tapi kalau boleh buat bagus, sebab apa? Awak juga boleh study macam mana drawing ni dihasilkan. Maknanya awak perlu faham ini garisan apa, ini garisan apa, ini garisan apa. Sebab sekarang ni saya tolong buatkan, akan datang kalau waktu exam macam mana tolong. Jadi lebih baik awak belajar daripada apa ni, orang yang dah tahu macam saya. Walaupun saya tolong buatkan sekarang ni, tapi akan datang awak tahu garisan apa, macam mana nak keluarkan garisan ni. Okay, selongkar drawing yang saya lukis ni. Okay, jadi katakan drawing ni rosak, pastikan dalam WhatsApp ada lagi kan. So jaga file ori tu elok-elok. Okay, sebab apa? Nanti senang kita nak patah balik kalau drawing kita ni rosak, ataupun kita copy yang siap-siap drawing kita. Kita buatlah, selongkar lah drawing kita yang copy tu. Rosak pun tak apalah, sebab apa? Kita dah save dah yang ori je kan. So itu je yang saya nak buat. Okay, so sekian. Terima kasih banyak. Semoga maju jaya. Okay, sebab bukan semua benda yang copy suruh orang buat tu semuanya tak baik. Sebenarnya ada kebaikan dia. Sebab apa? Ya, kita tak tahu. Okay, macam mana nak lukis?
Okey, dan benda tu sangat merumitkan, sangat menjenuhkan. Yalah, Garisan ni dah halus-halus kan? Dan di luar kebiasaan kita. Jadi bila benda ni dah siap, awak boleh selongkar dia, study drawing ni macam mana dihasilkan. Okey, nak bagus lagi, awak boleh main layer. Ni layer, awak boleh tutup layer ni. Okey, nampak dia tutup. Awak tutup layer ni. Okey. So, awak boleh belajar. Oh, boleh main-main layer. Yes, memang boleh. Okey, nampak. Okey, awak boleh main layer ni. So, awak tahu dah. Oh, begitu punya. Ya. Yeah. Okey. So, ini yang saya nak you all ambil manfaatnya. Okey. Sekian, terima kasih.